Khalid. Punca gol. Ni, dua ni. Dua tim. Dia yang nak gol. Saya defend. Okay, bagus. Pertahankan dengan sebaiknya. Kau main defend eh? Kenapa tak nampak dalam video? Defend kiri. Ya? Yeah. Ya, cuba panggil tu. Yang dia jatuh tu. Kau jangan terlalu ni. Kau ambil kedudukan macam tu je. Tu. Tak perlu ke kiri atau ke kanan sangat. Nanti tu pun okey lah. Tak terlalu jauh. Ya, saya benar. Tapi saya ke depan kan? Boleh je. Tapi kau ambil line ni, line yang hijau ni. Tapi tak ke tepi sana. Ha, macam tu je. Asyik dia tak minta pun. Tak, dua-dua ni tak ada yang boleh menggerakkan. Biasa je. Dia boleh hit. Tak. Dia jadi macam pengacau je lah. Pengacau kolo-kolo macam tu je. Kita tengok. Allah. Ya Allah. Dalam membuat keputusan. Sangat ni yang intelligent. Sangat bawa bola semua pun buat masa. Tak boleh main nempam pun lagi. Main nempam pun. Ikan nafsu kan. Ikan nafsu juga apa tak boleh. Tak fikir. Bawa nak asing semua boleh fikir. Nak shoot, nak try. Nak asing nak kawan. Tak takut je lah. Yeah.
satu muka je. Tak masa lah. Muka air lagi. Waktu siapa tu? Hehehe.